Ada nanti dia ikut. Baik. Tak, satu, dua, tiga, go. Dia tak nampak. Dia berada. Dia penat. Kam, kam, makan. Naik sini. Naik sini. Adik ambil dia. Jauh sikit, Randy. Jauh sikit, jauh sikit. Jauh sikit. Okey, pandai. Good bet, Jenny. Jenny, good bet. Jenny. Okay, stand by, bit. Sudah, sudah, sudah. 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 Sudah.